lepas ni, apa pun jadi, kita tetap sahabat, okey? Kenapa Rose tak join kita? Sebab I tengok dia macam ada something fishy je. Sebab lepas dia dapat call tu, cepat-cepat dia nak balik. Datin jangan takut. Kita orang datang ni nak ingatkan je. Kalau Datin jual kereta pun, dah boleh settle dah hutang semua. Allah, kita hendun lah. Betul dia dari kat sini. Eh, kejap. Apa dia buat kat rumah saya ni? Siapa lelaki yang kurang hajar yang buat macam tu tu? Lagi sikit. Bagus! Lebih baik kita macam tu, jangan.